Motor rumah awak ni? Video ke? Ha, dah video ni. The drift kit dia jenis lah. Oh ya lah. Pusingan yang maut. Tak. Dah ada hairpin front. Orang yang hairpin lah. Siapa rambut keterabai ni? Dah rambut empat lah. Haa tu lah. You can see the happy nipon. Very very sharp turn. Actually it's a U-turn everywhere. Serius lah. Romuket dia ni. Pening. Eh, boleh. Pernah.